jarang sekali parti itu hendak benar-benar mengamati kenapa rakyat tak suka kita, apa yang perlu kita berubah. Lebih kepada let's find another hero ataupun with respect je, let's recycle old heroes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke episod 195 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Dah lama kita tak ke udara Syaril. Saya harap semuanya baik-baik belaka. Alhamdulillah. Sibuk sikit dengan urusan kerja. Okey, mungkin berada di luar negara? Ada di luar negara satu tempoh itu dan insyaAllah akan ada lagi dalam seminggu ni saya keluar. Bagaimana sentimen di luar negara? Mungkin Syaril berada di Eropah. Saya di Eropah, tempoh hari saya di Sepanyol untuk satu conference bercakap tentang geopolitik, tentang keadaan dunia semasa dan saya sebagai seorang wakil daripada dunia global majority memberikan sedikit ulasan yang berbeza daripada mungkin apa yang biasa dalam dunia blok barat tersebut. Jadi these conversations are happening and I think it's important siapa-siapa yang ada peluang macam kita ni untuk menyuarakan perspektif yang berbeza sedikit. Ya. Saya agak risau sebab mungkin seminggu yang lepas kita nampak ada macam nak ada penyelesaian lah. Macam ada berita baik. Tetapi masalah yang sedang berlaku di Asia Barat, terutamanya antara negara Iran, Amerika Syarikat dan sekutu Amerika Syarikat itu, nampak macam dia hari ini esok hari tiba-tiba akan ada krisis baru. Dan saya nampak pembuat keputusan Amerika Syarikat terutamanya Presiden Donald Trump sangat-sangat tidak menentu, volatile. Dan krisis terbaru hari ini ataupun semalam adalah dikatakan tentera askar Marine US telah pun intercept sebuah kapal yang cuba keluar daripada Selat Hormuz dan ini dibuat sehari sebelum sambungan kepada perbincangan dan rundingan perdamaian yang dihostkan ataupun yang Pakistan menjadi tuan rumah. Sudah pasti ini tidak membina keyakinan dan ini akan ada kesan yang berterusan kepada bukan hanya ekonomi dunia tetapi yang paling penting sekali adalah kepada bekalan minyak yang mana kita hanya menerima kapal pertama saja daripada 7 kapal yang Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah minta Presiden Iran untuk dilepaskan daripada Selat Hormuz. Jadi apa yang Syaril rasa mungkin akan jadi dalam seminggu dua ni? Saya rasa soalan ni agak pelik sebab kita semua tak tahu disebabkan volatility Trump itu sendiri. Tetapi dan selepas ini, lepas jawapan Syaril, saya akan cuba membawa pendengar dan juga penonton KS mungkin 2-3 langkah ke hadapan apa yang akan terjadi kepada ekonomi Malaysia sekiranya tidak ada ceasefire, genjatan senjata yang berterusan di Asia Barat. Saya fikir soal volatility, ketidaktentuan itu adalah definisi utama Donald Trump. So kita tak terkejut dengan hal tersebut. Pada masa yang sama, bila menganalisa ramai yang dah sebut istilah escalation dominance ataupun kemampuan kemana-mana kedua-dua belah pihak untuk meletakkan satu keadaan yang meletakkan mereka dalam keadaan yang boleh mengawal sesuatu konflik itulah.
Dan kalau kita rewind seminggu lebih sebelum ini, Iran membuat satu langkah yang telah meletakkan persepsinya dan saya rasa realitinya mereka berada dalam satu kekuatan yang perlu diiktiraf, iaitu kemampuan untuk menutup ataupun blok kapal-kapal Selat Hormuz melalui Selat Hormuz. Dan di situ adalah bukti apa yang dipanggil asymmetrical warfare, yang mana mereka mungkin tak ada kemampuan militeri ketenteraan yang sama dahsyat dengan Amerika Syarikat, tetapi mereka ada satu kekuatan khusus di situ sebab dia boleh kawal choke point di situ. Okey. Apa yang dibuat balas oleh Amerika Syarikat adalah dia kata, okey, kalau you nak block, kita akan block untuk semua dan menutup sebarang ruang untuk anda Iran mendapat keuntungan daripada penjualan minyak dan sebagainya. Blockade on a blockade. Blockade on a blockade. Yang pada sekali imbas nampak janggal dan pelik dan ditertawakan, tetapi bila kita fikir logik, betul salah tu nombor dua, tapi the logic of America is we will choke you. Iran pun tak dapat keuntungan di situ. Choke point. Choke the choke point supaya Iran pun tak dapat, semua tak dapat. Yang mungkin melemahkan sedikit the hand that Iran had, I don't know, 10 days ago. Jadi apa yang akan berlaku selepas ini? Adakah selepas langkah tersebut campur dengan apa yang disebut KJ tadi, sudah ada escalation daripada pihak Amerika Syarikat untuk ambil alih ataupun attack the Iranian vessel ataupun ship? Adakah itu akan membuatkan Iran terpaksa lemah sedikit ataupun kompromi sedikit dalam rundingan yang dikatakan akan berjalan dalam sehari dua ini? Di situlah mungkin akan ada satu keperluan untuk Iran give up some of their demands lah dari segi uranium enrichment atau apa saja yang ni. Cuma adakah Iran berada dalam mindset dan mentality tersebut? Are they in a position where they want to even be seen to concede? Ataupun mereka sudah berada dalam keadaan kita pun akan berada dalam kita pun akan ambil langkah yang sangat-sangat keras. So that I don't know, KJ. I don't know if I have a good answer. Well, rejim Iran telah pun survive selama 2 bulan ini, pertama. Yang kedua, agak resilient masyarakat Iran walaupun dibedal hampir setiap hari. Dan ketiga, ada sedikit perverse upside sebab dia dapat jual minyak dia dalam keadaan hari ini daripada harga yang lebih tinggi. So mungkin dia tidak ada insentif sekarang ni buat masa ni untuk menyerah apa-apa, terutamanya menyerah program uranium mereka yang diperlukan untuk membina sebuah bom nuklear. Dan tapi masalah yang saya nak sebut ini, kita balik kepada kesan kepada negara kita lah, adalah kita, Syaril, berada di precipice, di hujung tanah sebelum kita jatuh dalam gaung. Sekarang ini kita boleh bertahan sehingga bulan Jun. Petronas dan juga kerajaan menyatakan bahawa kita cukup bekalan minyak sehingga bulan Mei, bulan Jun. Saya nak cuba memberi gambaran kepada orang ramai apa boleh berlaku selepas bulan Jun. Bukan hanya dari segi bekalan minyak, itu satu. Ya, bekalan minyak satu. Sekarang ni kita berdepan dengan masalah harga bekalan minyak. Kerajaan dapat menampung subsidi. So alhamdulillah, RON 95. Diesel sedikit sebanyak ada juga bantuan, tapi itu telah naik dengan mendadak. So it's a price issue right now. After June, it can be a supply issue. Maknanya tak ada. Hari ni ada, kerajaan menampung subsidi, tetapi selepas bulan Jun, kalau tidak ada penyelesaian, kapal-kapal itu tidak sampai di sini, we have a problem of bekalan, supply, tak cukup. Pada waktu itu kita kena buat keputusan, sekarang kita kena buat keputusan di mana kita nak cari. Sekiranya pada bulan Jun kita tak cukup bekalan, adakah kita mampu barter minyak yang kita hasilkan dalam negara kita yang sebenarnya dah ada pembeli pun, tetapi kita declare force majeure dan kita terpaksa guna, simpan ataupun kita barter dengan minyak yang sudah pun ditapis, refine, dan kita tidak fulfill pembeli-pembeli yang biasa kita. Itu akan ada satu kesan reputasi kepada kita. That's one. Kedua, bukan hanya soal minyak ataupun bekalan minyak, tetapi ada banyak lagi benda yang melalui Selat Hormuz yang kita dah bincang sebelum ini. Baja,
ataupun bahan-bahan yang diperlukan untuk baja. Dan yang kedua adalah helium yang diperlukan untuk industri semiconductor kita. Baja sangat penting. Kalau input cost fertilizer kepada pertanian dan juga kepada industri makanan terus meningkat disebabkan shortage, itu akan ada kesan kepada barang perlu, terutamanya makanan dan sebagainya. So it starts becoming a supply side crisis. Of course, when a supply side crisis happens, cost meningkat. Kita belum lagi melihat kesan kepada syarikat-syarikat, terutamanya syarikat-syarikat kecil dan syarikat-syarikat sederhana, MSME. In a crisis like this, what normally happens after 2-3 months because of inflationary pressure, because of supply chain disruption, because of shortages of supplies, then the cash flows of the MSMEs start being affected. They cannot fulfill their credit payments ataupun pembayaran pinjaman daripada bank. Bila itu berlaku, dan let's say 3 months lah, because that's the usual period, yeah, and then selepas 3 bulan kira sebagai non-performing loan, impaired, banks will start cutting their credit lines to the SMEs. Bila bank, kalau tidak ada support daripada bank negara, bila bank mula menutup bekalan kredit ataupun pinjaman kepada syarikat-syarikat kecil dan sederhana ini, then you're going to start seeing effects in the real economy. Apa maksudnya? Maksudnya, of course, MSMEs and other bigger companies will start thinking about headcount. I'm going to have to, start laying people off. Dan selepas itu you get into this putaran ganas lah. Dan saya tak pasti sama ada kerajaan pada hari ini mempunyai ruang fiskal, senang kata duit yang cukup, like how we did in the 2008 global financial crisis, where the government was able to pump prime, spend our way out of it. Dan saya rasa kita belum sedar bahawa putaran ganas ini is just 2 months away. Yeah, and if really, saya tak pasti apa yang kerajaan sedang fikir sekarang. There's a task force led by Tan Sri Hassan Merican, I'm told, untuk memastikan bahawa once it starts affecting cash flows of company, apabila bank-bank mula sekat credit lines to companies have to make tough decisions, in a sense that they cannot expand. They're not thinking of making new investments, but they're also thinking about cutting back and retrenching people. And then you get into the big R that I don't want to mention. So saya setuju apa yang KJ dah gariskan tentang sequence apa yang boleh berlaku satu persatu, dan secara teorinya benda tu agak jelas bagaimana chain reaction. Tapi lebih penting daripada teori, I guess KJ pun terbabit sewaktu krisis yang paling mutakhir iaitu COVID, yang mana kita nampak memang perkara itu bukan sekadar teori tetapi benar-benar berlaku. Dan kita lihat data-data tertentu, misalnya saya tengok kat sini, saya check sebab saya pernah sekali imbas baca. 2023, 1/3 daripada PKS ataupun SME Malaysia melaporkan hanya mempunyai rizab tunai kurang 2 bulan. That's 1/3. So 1/3 of Malaysian SMEs have cash reserves less than 2 months. Dan kalau tengok lebih besar, 70% daripada SME Malaysia ada kurang 6 bulan. Jadi memang antara kelemahan struktur ekonomi kita, dan di situlah seperti mana KJ sebut, mereka bergantung harap kepada credit line daripada institusi kewangan, bank dan sebagainya. Dan apabila benda itu tidak akan diberikan disebabkan kalau bank tak boleh tak melihat bahawa NPL sedang menaik, dan itulah yang akan membawa kepada segala kesan rantaian tersebut. Barangkali apa yang perlu diperjelas oleh kerajaan bukan semata-mata bercakap tentang bekalan minyak. Saya rasa itu fasa seterusnya dari segi apa yang perlu dikomunikasikan oleh kerajaan KJ. Sebab saya tengok sebulan 2 bulan ini, it's been all about that. It's been all about that, and I guess to start with it is about that. But now dah mula perlu untuk mengkomunikasikan bagaimana kerajaan nombor satu sedar tentang kesan rantaian ini dan boleh communicate kepada rakyat, we are aware this is what will happen. Dan keduanya ialah
memberikan keyakinan kepada rakyat bahawa kalau saya tak boleh kongsi semua pun perancangan, ini adalah antara option-option yang sedang dipertimbangkan oleh kerajaan dan rakyat boleh beri keyakinan bahawa kita sedang memikirkan 24 jam sehari and monitoring the situation and we are ready to act whenever that needs to be done. I've only seen one percubaan daripada Menteri Ekonomi yang Muhammad saudara Akmal Nasir. Dia adalah cuba buat satu video yang menyatakan bahawa this is the unemployment level untuk membawa perbincangan itu lebih daripada hanya bekalan minyak kepada the real economy. Tapi saya setuju dengan Syaril, saya rasa lebih daripada seorang iaitu Menteri Ekonomi, mungkin Menteri Kewangan, Governor Bank Negara, Perdana Menteri sendiri mesti mula bercakap tentang isu ni lebih daripada hanya tertumpu kepada bekalan minyak. Sebab saya yakin kalau tidak ada penyelesaian dalam tempoh masa sebulan dua ni, apa yang saya bayangkan nanti yang Syaril kata teori ni akan jadi kenyataan. I've lived through COVID, and I've lived through the global financial crisis 2007-2008, and I've lived through the Asian financial crisis. So I was younger then. I remember contoh Asian financial crisis, reclassification of NPL daripada 3 bulan hingga 6 bulan. Those are the things that we had to do lah. Bukan saya kata perlu kita buat hari ni sebab kita belum sampai tahap itu, tetapi mungkin those who are in authority sudah mula memberi isyarat ataupun signaling yang ini mungkin akan menjadi policy option sekiranya kita sampai ke tahap itu. KJ, saya boleh mencelah nak tanya pandangan KJ sebab saya rasa ada pemerhatian lah. Kerajaan kita terutamanya, dan bukan hanya pentadbiran ni, mungkin mutakhir ini, sentiasa mengutamakan satu message yang positif, yang optimistik. Don't worry, jangan risau. Bilakah masanya untuk sesebuah kerajaan untuk berlaku adil dan bertanggungjawab, mengubah nada itu untuk cakap, bukan nak suruh orang panik, tetapi berterus terang berkenaan dengan sesuatu benda yang bakal berlaku atau sedang berlaku, tetapi masih boleh memberikan keyakinan, because perlu ada credibility dalam komunikasi. Kalau seolah-olah don't worry, we are fine, berterima kasihlah pada, saya rasa benda itu tidak memberikan satu message yang boleh tambah keyakinan bagi orang yang memahami bahawa things are not fine. No, I think right now is about the right time. Tetapi nada itu mestilah calibrated. Maksudnya dia tidak mencetuskan panik, tidak mencetuskan satu persepsi yang negatif yang boleh work through the markets also. Tetapi present a government and also an economy that is resilient enough to get through this lah. Mungkin tak payah perlu cakap dengan teliti apa yang bakal dibuat, tetapi acknowledge yang ini akan ada kesan kepada SME, ini akan ada kesan kepada job market, ini akan ada kesan kepada bekalan, kepada harga barang dan sebagainya, so that people immediately minda mereka dah mula condition kepada perkara ini. Of course, kalau dalam tempoh 2-3 minggu ni suddenly Trump, as we always say, finds an off-ramp and declares victory and ends the thing, alhamdulillah. Tetapi itu pun, saya baca beberapa artikel dan analisa, keadaan itu pun akan mengambil masa beberapa bulan untuk semua bekalan dan harga kembali kepada normal. Okay, kita sebut ini juga sebab episod ini dibawa khas oleh Sitos. Rakan strategi kita pada episod ini adalah Sitos. Apa yang kita semua sebut itu adalah sahih, bukan semata-mata kerana Sitos adalah rakan strategi kita, tetapi Sitos, dia pada tahun lepas saya telah hadir Sitos Biz Day 2025, satu event untuk terutamanya untuk MSME ataupun PKS, Micro and Small Medium Enterprises, dan juga usahawan-usahawan yang sedang membina perniagaan mereka untuk dapat akses kepada maklumat, kepada financing, bantuan kewangan dan juga kepada transformasi digital dan peluang untuk business growth ataupun pertumbuhan perniagaan mereka. Dan tahun ini dia ada tiga lokasi Biz Day 2026, iaitu pada 9 hari bulan Jun di Petaling Jaya, One World Hotel,
28 hari bulan Julai di Setia Spice Convention Center Pulau Pinang dan juga 8 hari bulan September di Austin International Convention Center di Johor Bahru. Tahun ni ada yuran, walaupun tahun lepas tak ada yuran, tahun ni ada yuran disebabkan ada kos penganjuran dan sebagainya. Tetapi bagi saya yang hadir pada tahun lepas, event ni memang sangat-sangat berbaloi sebagai MSME, terutamanya dalam keadaan yang saya ceritakan tadilah, di mana kita berdepan dengan supply chain disruption, di mana kita berdepan dengan mungkin saya tak sebut ya, tetapi mungkin ada juga sekatan credit lines dan sebagainya. Elok hadir pada BizDay Sitos 2026 ini dan yurannya hanya RM79 Malaysia early bird ya, yang boleh daftar sekarang. Kita akan letakkan maklumat dalam kita punya show notes, dan ini juga adalah 100% boleh tuntut ataupun claimable daripada HRDC. Walaupun ada yuran KJ, tapi saya rasa tertarik jugalah bahawa Sitos menganjurkan program ataupun event-event ini. Kerana kita sedia maklum, Sitos ni bila orang fikir dia adalah biro kredit lah, yang mana itu yang ada dalam minda orang. Tapi dia nak lihat syarikat yang kukuh. Ya, dia sekurang-kurangnya ada minat dan ada kebertanggungjawaan. Ya, give back lah. Untuk kembalikan ataupun give back to the community, khususnya pada komuniti PKS dan PMKS yang saya rasa sangat penting. Dan kita cakap tentang daya tahan syarikat-syarikat ini benda yang structural, benda jangka panjang, tapi antara elemen daya tahan tersebut adalah pendigitalan lah, kemampuan untuk PMKS melalui ataupun juga maju dalam struktur digitalisasi mereka dan menggunakan teknologi supaya tidak terlalu terdedah seperti mana mereka terdedah sekarang. Tapi kita sedia maklum KJ, bukan benda tu biasanya dalam kita cakap dengan usahawan-usahawan PMKS, dia bukan dia tak terima, tapi dia rasa macam itu bukan keutamaan dia sebab kesibukan harian untuk mengurus syarikat, dan kita memahami bahawa itu adalah hujah yang agak kukuh. Sebab itu perlu ada event seperti ini untuk mempermudah. Sebab bukan semata-mata untuk ada dalam laman web, ini adalah bantuan pendigitalan ataupun ini adalah bantuan kewangan, pembiayaan dan sebagainya. Tetapi bila ada satu event satu kali setahun ataupun 3 kali dalam ni, 3 lokasi yang memudahkan pengurus dan pemilik PMKS ini untuk tengok one stop shop, dan dia boleh buat keputusan yang penting untuk daya tahan syarikat mereka. Contoh, Malaysia ada lebih daripada 200 skim kewangan, grant dan juga program-program pembiayaan untuk SME ataupun PKS, tetapi hanya 20 hingga 30% daripada SME berjaya untuk akses skim kewangan formal ini. Ramai yang ataupun banyak yang masih lagi bergantung kepada sama ada internal funds, duit mereka sendiri, ataupun kepada informal borrowing. Ini bahayalah informal borrowing sebab dia punya kos pinjaman agak tinggi dan juga terma dia adalah berat sebelah kepada yang pinjam dan bukannya kepada peminjam. Jadi di sini kita akan himpunkan ataupun Sitos akan himpunkan banyak FI, sama ada commercial FI ataupun development FI, untuk menawarkan skim-skim pembiayaan kewangan, terutamanya seperti mana yang saya sebutkan tadilah. Dan ini datang tepat pada masanya. Sebab dalam tempoh 2-3 bulan, banyak SME akan merasa tekanan disebabkan global disruption, geopolitical tension. Dan ini adalah sangat-sangat penting untuk anda hadir kalau anda adalah pemilik dan peniaga, terutamanya SME. Macam kita lah, mungkin kita kena hadir juga supaya kita dapat akses kepada kewangan untuk memastikan daya tahan atau resilience kita dapat ditingkatkan. Kedua, ada beberapa workshop dan juga forum yang akan diadakan bagi berkongsi amalan yang terbaik daripada Sitos, pengalaman mereka. Contoh banyak peniaga-peniaga yang mula perniagaan mereka tidak menubuhkan akaun baru, mereka menggunakan akaun sendiri. So bila gunakan akaun sendiri dan tidak menubuhkan akaun baru, credit scoring dia cacah marbah lah. Dia tak akan membina satu credit history yang baru yang terkait dengan syarikat. Dia bercampur aduk dengan credit history individu dia. So itu antara tips-tips yang akan disampaikan oleh Sitos. Yang kedua, dari segi upskilling, lifelong learning, mungkin akan ada pembekaan ni, akan ada
institusi yang menyediakan lifelong learning itu yang akan hadir juga untuk mementingkan bagaimana SME ini dapat meneruskan upskilling mereka. Dan yang ketiga of course digitalization lah, ataupun digital transformation yang kita semua tahu SME Malaysia walaupun they employ almost 50% of the workforce, tetapi dan almost 90% of business entities are SMEs in Malaysia, tetapi dari segi dia punya pelaburan dan juga investment into digital transformation agak ke belakang. Jadi saya cuma nak tekankan poin awal tadi, iaitu soal bila pembiayaan itu informal, lazimnya informal tu adalah pada individu jugalah. Sedangkan bukan semata-mata untuk buka akaun syarikat, tetapi seboleh-bolehnya sebarang pembiayaan itu pun melalui syarikat. Jadi barulah anda boleh membina credit history yang membolehkan pembiayaan seterusnya. Kedua ialah ini terpulang kepada pemilik PMKS sendiri, tapi barangkali ada hujah KJ. Ada hujah untuk anda hadir dan dapatkan maybe even a defensive posture, ataupun kalau sekarang ni merasakan tak perlu pun aku ambil pinjaman. Tetapi kalau anda juga mempercayai bahawa ada kebarangkalian yang agak besar, bahawa akan ada sama ada kegawatan ataupun credit line akan lebih ketat, sempit, lebih ketat, maybe now is the time untuk anda lebih awal proaktif take that financing option today, sebelum mungkin option financing menjadi lebih sukar ataupun mahal besok-besok. But that's your call. Kita bukan memberikan nasihat kewangan, but I think there's a logic there for you to consider. So saya harap yang mendengar dan juga menonton KS, terutamanya pemilik dan juga peniaga-peniaga yang memiliki SME PKS akan daftar dan juga akan hadir pada CITOS BizDay 2026 sekali lagi di Petaling Jaya, Selangor pada 9 hari bulan Jun, Pulau Pinang 28 hari bulan Julai dan Johor Bahru 8 hari bulan September. Kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 195 KS dan kita dah bincang sedikit sebanyak isu ekonomi, isu geopolitik dan kesannya kepada ekonomi kita. Saya rasa sekali lagi kita nak tekankan pandangan daripada Syahril dan saya bahawa kerajaan sudah tiba waktu dan masanya. Kerajaan tidak hanya tertumpu kepada isu harga dan bekalan minyak dan gas, tetapi mula memberi isyarat yang lebih luas berkaitan dengan apa yang bakal mungkin tiba kepada ekonomi kita, iaitu gangguan kepada rantaian bekalan, gangguan kepada credit lines, gangguan kepada mungkin pasaran buruh, dan apakah langkah-langkah yang kerajaan mampu mengambil untuk memastikan kita dapat mitigate keadaan ini. Okey Syahril, mungkin kita nak pergi kepada isu politik pula. Ada apa-apa yang menarik? Makanan ruji keluar sekejap. Ya. By the way, ada sedikit, kita tak payah ulas di sini sebab masih lagi developing situation. Ada dua negeri yang sedang sedikit bergolak. Satu Perlis sebab dia terpaksa tangguh dia punya sesi DUN kan. Kata dia terpaksa tangguh sesi DUN dia. Ini berkait dengan apa yang berlaku pada beberapa bulan yang lepas. Pertukaran Menteri Besar. Dikatakan Menteri Besar yang ada sekarang dikatakanlah tak cukup jumlah, tak cukup jumlah. Sebab itu dia tangguh dulu. Itu mungkin akan membawa, kalau tak dapat selesaikan masalah ini, mungkin akan membawa kepada PRN yang kita akan bincang nanti. Dan kedua, ada sedikit pergolakan konstitusional di negeri saya. Tiba-tiba saya baca. You saw that? I saw that. I mean, it's just unique in a sense that my state, Negeri Sembilan, pelantikan yang di-Pertuan Besar ni, dia bukan primogeniture. Dia bukan turun daripada seorang yang di-Pertuan kepada the eldest son. Yang tuan ini mestilah diundi oleh 4 undang. And there's a bit of a
kerfuffle right now lah in Negeri Sembilan. We'll see what happens. Anyway. Sepaham saya, pendek cerita, seorang yang tidak lagi memegang. So 4 of them, 3 who are currently proper undang dan 1 undang Sungai Ujong, who's the former undang Sungai Ujong, have come up with a statement, basically asking, for the removal. But the problem is, out of the 4, 1 is no longer, according to the Dewan Keadilan itu, no longer the legitimate undang. Okay, developing story. Comment. Okay. Jadi KJ sudah kembali sebagai ahli UMNO pada hari apa? Jumaat. 17 hari bulan, hari Jumaat. Dia akan menjadi tarikh keramat yang baru untuk kehidupan KJ. Tak adalah tarikh keramat. Saya rasa tak adalah sentimental sampai tahap itu. Tetapi keputusan dibuat oleh Majlis Tinggi UMNO pada 17 hari bulan. Bukan hanya saya, tetapi saya dengar ada 6,000. Siapa 6,000? I don't know. Siapa 6,000 yang sedar je 6,000 dah ditendang selama ni? 6,000. So I was quite shocked. Saya pun agak terkejut dengan bilangan 6,000 ni. Tapi there's a question here. Takkan ada 6,000 surat yang memohon kembali? Must be. I mean, takkanlah MT akan keluarkan kenyataan 6,000 tanpa kesahihannya. Anyway, kita terima in good faith that it's 6,000. Tetapi daripada 6,000 tu, of course, yang mendapat perhatian adalah mereka yang pernah pegang jawatan tinggi seperti Datuk Seri Syamuddin, Tan Sri Syed Hamid, sahabat kita di Jempol, Datuk Salim, and myself lah. So those are the ones that. And then next day after announcement 17 hari bulan, 18 hari bulan ke? 18 hari bulan, hari Sabtu. Cari tahu tak majlis pertama saya yang saya hadir selepas saya diterima kembali sebagai ahli UMNO? Apa majlis tu? Saya tengok Instagram story macam rumah terbuka ataupun lawatan ke naik putu bahagian. No, tak. Bukan? Majlis pertama saya selepas saya diterima balik sebagai ahli UMNO adalah majlis PAS. Oh, okay. Saya tak pasti apa makna tersirat. Dan di majlis PAS, rumah terbuka PAS Sungai Buloh. YDP PAS lah. YDP PAS Sungai Buloh Ustaz Zahrudin. Ketua bahagian bagi mereka yang tak faham. So ketua bahagian. Bila saya sampai, dia suruh saya berucap. So saya pun katalah saya Rumah bangsa lah. Saya katalah saya tak pasti apa makna tersirat. Tapi majlis pertama saya setelah saya diterima semula sebagai ahli UMNO adalah majlis PAS. Semua gelak, semua tepuk lah. I don't know what that means. But anyway, so selepas itu saya hadir dalam 2-3 majlis di Sungai Buloh sebab kalau saya tak pasti apa detail penerimaan balik saya, tetapi kalau ikut keahlian lama saya lah, dia memang di Sungai Buloh. So I spend time in Sungai Buloh. Of course Sungai Buloh very welcoming, daripada ketua dia, ketua wanita, pimpinan, ketua pemuda, puteri semualah. So as far as Sungai Buloh is concerned, it's like I didn't miss anything there lah. I just slotted right back in. That's very nice. So that was nice. Thank you. Terima kasih kepada UMNO Sungai Buloh. And we wait and see what happens next. So KJ, seperti kita kata mungkin sebulan 2 bulan lepas bila mula gerakan ini ataupun perancangan ini menjadi pengetahuan umum, bahawa antara peranan saya dalam keluar sekejap selepas kembalinya KJ ke politik dan khususnya kat UMNO untuk menjadi sembang-imbang yang lebih keras lah ya. Jadi kalau saya boleh bagi ulasan yang seboleh-bolehnya objektif dalam hal ini. Pertama ialah konsep rumah bangsa itu sendiri akan dilihat oleh sebahagian bahawa itu hanya kod untuk mengembalikan otai-otai lama masuk kembali kepada parti. Dan itu adalah satu benda yang saya yakin akan dipercakapkan dan sudah pun dikritik oleh pihak pembangkang Perikatan Nasional. Kata ini hanyalah label semata-mata, but in the end it's basically bringing in people that were sacked or suspended lah. It's not really tentang penyatuan Melayu secara teori ataupun secara hakiki kedua-duanya. Mungkin KJ ada pandangan yang berbeza, tapi setakat ini it basically was a project to bring back you guys back into the party. Kedua yang saya rasa lebih utama untuk kita bincang dan bahaskan, dan ini perspektif yang saya sedang develop lah, tentang apakah implikasi politik kepada UMNO apabila KJ balik kepada UMNO, Datuk Isham balik kepada UMNO, Salim dan sebagainya lah. Ini adalah tokoh-tokoh yang memang ada pengaruh dan ada personality dan tarikan sendiri.
Adakah itu sekali lagi sikap ataupun pendekatan UMNO yang biasa, iaitu apabila berhadapan dengan satu keadaan di mana kita memerlukan satu suntikan. Suntikan itu tidak datang daripada satu analisa ataupun perubahan yang mendalam tentang strategi politik UMNO sendiri, tetapi lebih kepada boleh tak kita grab headlines, boleh tak kita dapatkan nama-nama ni kembali dengan harapan nama-nama itu dengan sendirinya akan memperbaiki peluang UMNO. Dan kalau kita lihat selepas 2018 KJ, ada kekal, mungkin sekarang ni dah pudar sedikit, tapi kekal untuk satu tempoh yang agak lama bahawa kalau Datuk Najib kembali mengemudi UMNO, selesai masalah. And that for me is the quintessential UMNO problem lah. Di mana jarang sekali parti itu hendak benar-benar mengamati kenapa rakyat tak suka kita, apa yang perlu kita berubah. Lebih kepada let's find another hero ataupun with respect KJ, let's recycle old heroes. Apa pandangan KJ tentang kemungkinan itu adalah tafsiran utama rakyat di luar sana? Baik, ya, saya rasa poin-poin yang penting dan perlu kita perhalusi dia. Yang pertamanya, tanggapan terutamanya daripada Perikatan Nasional yang Rumah Bangsa ini adalah usaha untuk membawa pulang pemimpin-pemimpin, bekas pemimpin UMNO yang telah pun digantung ataupun dipecat macam saya, dan bukannya usaha yang serius untuk menyatukan bangsa. Saya rasa itu satu pandangan yang fair, tetapi bagi saya PAS awal-awal sudah tidak berhusnuzon kepada UMNO. Bila ditanya kepada Presiden PAS Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi berkaitan dengan Rumah Bangsa, it was dismissed just like that, and dismissed not for the reason that you said, Syaril, tetapi dia ditolak sebab PAS tolak Rumah Bangsa disebabkan UMNO berwalak dengan DAP. Dia balik kepada isu tu. Dan saya rasa kalau betul-betul ada husnuzon, sangka baik terhadap UMNO dan juga usaha UMNO, tak payah join formally, tetapi sekurang-kurangnya terima baik dan mungkin hantar wakil-wakil, tak payahlah hantar presiden, mungkin hantar wakil-wakil naib-naib presiden yang biasa dengan kita dalam kabinet dulu, untuk mengetahui dengan lebih mendalam lagi apa itu Rumah Bangsa. Tetapi saya rasa daripada awal lagi PAS memang tak nak terima Rumah Bangsa, dan alasan yang diberi adalah kerana UMNO berwalak dengan DAP, yang saya rasa adalah pandangan yang tidak adil kepada UMNO. Walaupun terpaksa bekerjasama dengan DAP, saya nampak bahawa dalam pelbagai isu dan juga dalam pelbagai pendirian dan juga dasar kerajaan, contoh UEC, contoh URA, UMNO mempunyai pandangan dan juga pendirian yang berbeza dengan parti DAP, sehingga keputusan yang diambil oleh Jemaah Menteri dan juga Kabinet itu sendiri adalah keputusan yang selari dengan pendirian UMNO, bukannya DAP. So UMNO memang dah main peranan untuk macam cara kata menjadi semak imbang dalam kerajaan perpaduan dan memastikan bahawa ada check terhadap DAP. Jadi bagi saya penolakan daripada Perikatan Nasional itu sebenarnya adalah sesuatu yang tidak bersangka baik terhadap apa yang dibuat, tak menahu apa tujuan dia pun sebelum itu dah menolak. Pertama. Kedua, berkaitan dengan nak kita semula pemimpin-pemimpin lama. Ya, saya rasa dengan kembalinya individu-individu termasuk saya sendiri, ia tidak mencukupi untuk memastikan bahawa UMNO kembali gemilang, UMNO kembali menjadi parti dominan dalam pilihan raya yang akan datang. Saya rasa ada pelbagai lagi perkara dan juga langkah-langkah yang perlu diambil untuk memastikan bahawa UMNO terus kukuh. Tetapi saya rasa permulaannya mestilah memastikan bahawa rumah UMNO itu sendiri ataupun parti UMNO itu sendiri mendapat sebanyak mungkin ataupun seramai mungkin pemimpin yang dulu bersama tetapi dikeluarkan daripada rumah UMNO. Saya rasa tak salah dari segi itu. Silaplah kalau itu semata-mata satunya strategi. Saya setuju. I think if that is the only strategy, I don't think it's enough.
Tetapi dengan kembalinya Syamuddin, dengan kembalinya saya dan rakan-rakan yang lain, kalau itu memberi sedikit sebanyak isyarat kepada pengundi dan juga kepada orang ramai bahawa dikala parti-parti lain menghadapi masalah dalaman yang sangat ketara, PKR yang telah berpecah dua, yang sokong Anwar, yang sokong Rafizi, Bersatu yang berpecah dua, yang sokong Mahyudin, yang sokong Hamzah. Saya rasa ini sedikit sebanyak memberi gambaran bahawa at least this party iaitu UMNO mempunyai satu keadaan yang sedikit berbeza dikala parti Melayu lain berpecah. UMNO sedikit sebanyak membawa usaha kepada penyatuan. Ya, tetapi if that's the end of the story, tak boleh lah. Kita kena pastikan bahawa selepas ini kita diagnose dan kita membawa kepada satu pengkukuhan UMNO yang melihat kepada isu-isu lain yang Syaril sebutkan tadilah, apa yang nampak jelek sebelum ini, apa yang perlu diperkukuhkan, apa yang perlu diperbaiki. So the jawapan mudah dia adalah bahawa it's not enough. If this is it, I don't think it's enough also. Tetapi saya yakin bahawa this is just the first step. Two hot takes from me, KJ. Satu ialah kadang-kadang saya fikir kestabilan dalaman parti itu sedikit overrated di mata rakyat. So maknanya kadang-kadang kita, waktu saya dalam UMNO pun selalu memperbesarkan isu ni lah sebagai satu kekuatan dan tarikan kepada pengundi. Tapi bila bercakap dengan pengundi kebanyakan, saya tak pastilah sama ada kestabilan keutuhan dalaman sebuah parti itu sebenarnya menjadi pertimbangan besar kepada... I don't think it's a huge plus upside with the rakyat, but it's a big downside. They're not going to say, oh, just because parti itu stabil, tak ada gaduh. Tetapi kalau parti itu cacah marbah split half, it's going to affect their confidence. You can't even look after your own party. Yeah. So it's not so much of an upside, but it's a huge downside. Possibly. Ataupun mungkin bila split tu je, it's just that they split their loyalties lah. So contoh dalam kes PKR, dia bukan dia tak suka PKR sebab PKR berpecah. Tapi ada orang yang suka Rafizi dan ada orang yang suka Anwar. Ya, tetapi dalam kes PKR, Syaril, kena ingat bahawa it's not just split loyalties, tetapi Rafizi has made clear that he is going to take that to the elections. So even if he can move 20%, sure, dia akan ada kesan kepada pilihan raya. Kesan yang agak serius. So we have to, yes, I agree with you, jangan get carried away with perpaduan parti ni, tetapi ia boleh memberi kesan kepada pilihan raya in the case of PKR, for instance. Sure. Dan hot take kedua ialah, and I will be happy to be wrong, saya tak nampak bahawa UMNO dalam jangka hayat politik saya ada kemahuan lah untuk deal with difficult questions. Tapi mungkin itu cabaran untuk KJ, untuk Isham, untuk cuba move the needle. It's always a challenge lah. Yeah. It's always been the challenge of being in UMNO. Tetapi saya yakin bahawa ada generasi baru, ada generasi yang mungkin melihat politik daripada sudut pandangan yang berbeza sedikit, that are willing to ask the tough questions. And certainly I will be there to examine the tough questions for UMNO. But of course, bearing in mind saya tak nak jadi again a disruptive force, tetapi untuk memastikan bahawa we look at the tough questions and we diagnose the right problems so that we can come up with the right solutions. I think that's how I view my re-entry into UMNO lah. Kalau diberikan peranan untuk main role tersebut. Ya, kita lihat masa akan membuktikan. Tapi salah satu mungkin membawa kepada perbincangan yang lebih luas sebelum kita cakap tentang... Sorry, the other thing pasal rumah bangsa ni, Syaril, adalah saya rasa niat Datuk Seri Zahid, Presiden UMNO, bukannya rumah bangsa ni menjadi satu common party political platform, tidak. Tetapi macam saya sebut dalam ucapan saya di Rumah Terbuka PAS Sungai Buloh, ya, sekurang-kurangnya pada isu asas masyarakat Melayu Islam, ada common understanding di kalangan parti-parti besar Melayu. Ini tidak bermaksud bahawa ada kerjasama rasmi dalam pilihan raya yang akan datang, tidak. Tetapi yang perkara asas, soal agama, soal bangsa, soal raja-raja, bahasa dan sebagainya, at least ada common understanding yang pendiriannya adalah untuk mempertahankan. Itu saya rasa penting. Dan kalau sekiranya itu membawa kepada satu kerjasama politik kemudian mungkin tidak ada satu kerjasama politik yang formal sewaktu pilihan raya, tetapi
Datuk Seri Zahid leaves the option open selepas pilihan raya selesai, nak runding dengan siapa. Saya rasa itu adalah satu kemenangan taktikal lah bagi UMNO, macam kita sebut sebelum ini. Mungkin itu peluang untuk kita mengembangkan perbincangan, sebab saya rasa yang akan menjadi kunci kepada, salah satulah kunci kepada kejayaan ataupun ketidakjayaan UMNO dalam pilihan raya akan datang, ialah bagaimana ia sama ada bekerjasama dengan parti-parti dalam Madani ataupun dia betul-betul pergi solo. Dan maksudnya adalah sangat jelas bagi saya, iaitu kalau UMNO bersama dan berkongsi kerusi dan split kerusi bersama dengan kerajaan Madani, maknanya dia tak bertembung dengan Pakatan Harapan, macam mana KJ ke, Datuk Seri Zahid ke, sesiapa ke bercakap dan berceramah waktu kempen bahawa kita pergi solo, orang takkan percaya. Sebab dia akan dilihat sebagai tim Madani. Kalau dah ada pakatan sebegitu, memang dia tak solo. Dia tidak akan solo. Dan saya tak kata benda itu ternyata akan bawa kepada baik atau buruk, tapi itu adalah satu perkiraan calculation yang perlu diteliti dengan sangat penting oleh Parti UMNO. Sebab dia beginilah secara mudahnya, kalau berkongsi kerusi dengan PH, maka sifirnya adalah agih kerusi dengan agih kerusi. 1+1, kalau tak 2 pun 1.5. So takkan bertembung dengan Pakatan Harapan. Pakatan Harapan tak bertembung dengan Barisan Nasional ataupun UMNO. Dan di situ keuntungannya di situlah sifir macam tu. 1+1 sekurang-kurangnya 1.5. Kerugian sifir tersebut adalah kalau analisa UMNO menunjukkan bahawa sebenarnya brand dan jenama Madani sekarang ni adalah paling rendah dalam keadaan ataupun dalam terma ini, dalam penggal ini. Which saya rasa ada argument untuk kita katakan right now the Madani brand is not in the best position. Maka itu adalah kontra ataupun kerugian untuk bersama dalam pakatan ini. Bagaimana mereka benar-benar untuk meneliti keputusan itu, I think that's the single biggest factor for UMNO menang atau kalah dalam PRU ni. So dua perkara. Satu adalah mesti sedang berlaku dalam war room. Setiap parti ada war room lah, bilik perang. Maksudnya bilik yang mana dia susun strategi dalam pilihan raya dan sebagainya, mesti berlaku dalam war room UMNO pada waktu ini. Segala senario lah, sama ada pergi solo, sama ada pergi bersama dengan PH, sama ada pergi dengan Perikatan Nasional. Dia ambil sifir 1+1 = 2 ataupun 1+1 = 1.5, dibagi weightage. So dia akan buat keputusan berdasarkan kepada senario mana yang boleh menghasilkan keputusan yang terbaik bagi UMNO. Tapi kita kena ingat, Syaril, kalau jika UMNO secara rasminya, Barisan Nasional secara rasminya kerjasama dengan PH, maksudnya tak bertembung, kalau kawasan ini BN bertanding, kalau kawasan ini PH bertanding, BN akan berdepan dengan dia punya internal rivalry bersama dengan PH. Sebab Anwar tidak akan membenarkan keadaan di mana BN ada lebih kursi daripada PH. Sebab kalau itu berlaku, macam kita dah sebut sebelum ini, Datuk Seri Zahid akan pergi ke Istana Negara, bukan Datuk Seri Anwar Ibrahim. So Anwar himself is very mindful of the fact that if you do BN-PH, PH must get the easier seats lah and more of the seats. Dan perkara kedua yang akan memberi kesan kepada perbincangan ini, Syaril, adalah PRN yang akan berlaku. Sekiranya tidak berlaku serentak PRU dan juga PRN, itu akan membina satu naratif baru apabila PRN ini selesai, which conditions are better for whether it's Barisan Nasional or whether it's PH. So the first PRN that is due, the state election that is due adalah PRN Melaka, dan selepas itu pilihan raya negeri Johor. Sarawak pun due, tapi ini moot point kat Sarawak sebab BN tak wujud di Sarawak. Dan GPS pun dah kata, Abang Jo dah kata dia akan bertanding semua kursi. Maksudnya tak ada accommodation kepada PH lah. Basically Abang Jo is telling PH get out. Saya difahamkan Syarif, sebab dalam UMNO sekarang ni ada pandangan yang berbeza-beza. Ada yang kata go solo, ada yang go with PH, ada macam Akmal hari tu dia datang sini, ada dia jelas kata go with PN. Yeah? So no decision has been made. I think a lot of it will ride on the state elections in Johor and in Melaka. My feeling, and from what I observe, the tendency for Barisan Nasional Johor is to go alone. Sebab Barisan Nasional Johor menang besar pada PRN yang lepas,
tanpa ada apa-apa kerjasama dengan PH. Of course, they did worse during the federal elections, parliamentary elections, tetapi for the state elections, they did well. Even MCA saya rasa menang 4 kursi pada waktu itu. Melaka cerita dia sedikit berbeza. Di mana Melaka mungkin ada pandangan yang nak accommodate PH. And in any case, the state government Melaka sekarang ni adalah kerajaan perpaduan ataupun kerajaan yang melibatkan PH dan juga Barisan Nasional, whereas in Johor it's a pure play Barisan Nasional government, state government. Kalau terutamanya dalam kes Johor, UMNO berjaya meyakinkan ataupun menegaskan bahawa tidak akan ada agihan kursi bersama dengan PH, dan keputusan seperti mana pilihan raya negeri 2022 berlaku, iaitu Barisan Nasional menang besar dan Pakatan Harapan kalah banyak, maka lebih sukar untuk sesiapa dalam UMNO yang suka kepada option pertama, iaitu bersama dengan PH dalam PRU untuk menang hujah tersebut. Unless they say it's a Johor exceptionalism lah. But you know how it works lah, right? It would be like, why would we do this apabila kita mempunyai jelas dalam konteks Johor itu ada gelombang bla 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 bahawa rakyat boleh bersama dengan Barisan Nasional selagi Barisan Nasional tidak dilihat bersama dengan PH, DAP ataupun apa saja mainan hujah politik itulah. Saya secara peribadi merasakan bahawa hujah itu limited sebenarnya, sebab I agree with you about Johor exceptionalism, dan Johor dan Melaka bagi saya, dan maybe a bit of Negeri Sembilan, adalah hanya 3 negeri saja yang mana UMNO ada kekuatan lagi. UMNO is no longer dalam mata saya satu parti yang kuat secara nasional. I think everybody accepts dalam negeri-negeri Pantai Timur, Kedah, Perlis, dia not in any strong position. Jadi menggunakan your best state and try to extrapolate to the whole country is a mistake. Tetapi dalam logik dan naratif dalaman UMNO, kalau itu berlaku, maka lebih, justru saya nampak bahawa mungkin Datuk Seri Anwar, I don't know where Datuk Zahid sits on this, akan cuba sekalikan pilihan raya negeri Johor dan pilihan raya umum. Melaka mungkin dia boleh let go because like you say, I think there's chances of cooperation. Tapi kalau dia khawatir bahawa pilihan raya negeri Johor, don-don di Johor tidak akan kerjasama, maka lebih baik untuk Datuk Seri Anwar, kalau dia nampak bahawa PH akan kalah banyak di Johor, to do it one shot. To do it one shot supaya di situ dia boleh kata, okay, untuk DUN you all gaduh, tapi untuk parlimen or even in Johor you can fight, tetapi in other states kita sekali. So then you don't pay the political cost. So itu soalan yang saya nak tanya Syaril, because saya dah masuk. So saya nak tanya kepada orang yang berkecuali lah. Adakah Syaril nampak possibility di mana ada different formula in different states? Yes. Tetapi kita dah sampai ke anjalan tersebut yang benda jadi normal di Indonesia, di mana ada kerjasama yang different permutation di kawasan ini, di wilayah ini, ada governor daripada parti ini, ada wakil governor daripada parti ini, lepas tu terbalik di tempat lain, lepas tu orang lain di tempat ini. Adakah kita sampai tahap keanjalan tersebut on a limited basis lah, of course tak seanjal Indonesia. I think one word yes, tapi dengan syarat ataupun lebih mudah ia berlaku kalau disekalikan. Maknanya kalau tarikh PRU dan tarikh PRN Johor pada hari yang sama atau pada waktu yang sama, maka mudah untuk kita just sweep under the carpet that Johor punya DUN all out fight, free for all, tapi di parlimen ada kerjasama. Why must it be serentak? Because kalau tak serentak and then BN wins big, dan akan ada perbincangan politik. Tapi itu premise dia lah. Tetapi kalau premise dia adalah BN has enough self-awareness to say Johor ini adalah satu pengecualian, exceptionalism. In other states, kita kena cari formula lain. Then I think boleh jadi juga. Yes, boleh jadi. But the problem is when keputusan dan kemenangan itu. Kalau buat serentak, Johor DUN free for all, yang lain ada formula lain, dia nampak agak pelik sikit lah. Tetapi kalau Johor jalan dulu, dan disebabkan exceptionalism, pengecualian yang diberi kepada Johor atas faktor-faktor tertentu, selesai yang itu, yang selepas itu baru kita bincang dan runding dan kita cari formula. I don't know. I mean, permutasi itu boleh berlaku, tapi saya kembali pada analisa asas saya ialah I don't think PMX dan pihak PH nak melihat bukti kelemahan mereka di Johor itu diterjemahkan, dizahirkan sebelum mereka perlu nego kerusi untuk parlimen. Dan tapi satu lagi faktor yang kita kena ambil kira adalah timing dia lah. Saya rasa the timing for
PRN Johor ni agak lebih laju daripada PM's preparedness to call for a general election. Saya rasa PM agak risau untuk dissolve parlimen sekarang ni disebabkan sentimen rakyat yang agak hamba lah terhadap Madani. Dan dia pun kalau if for instance ON dapat perkenan daripada Istana Johor to do it within the next few months, I don't think PM is in the has the bandwidth and courage even to risk it right now. Unless ada cara untuk mempengaruhi Don Johor tu dibubarkan lewat lah. Which I don't think he has that leverage lah. And then terutamanya bila kita sebut the nightmare scenario of the economy in the next 3 or 4 months, lagilah dia tak berani untuk bubar the federal parliament. Ya, jadi sebenarnya ini yang perlu kita rasa, saya rasa lah ini antara faktor yang paling besar lah dalam mood politik untuk tahun ini. Timing PRN itu, dan adakah disekalikan ataupun terpaksa dibuat berasing. Dan kalau betul andaian general kita bahawa BN akan menang besar dan PH tak apa perform, what that means untuk the negotiation, perundingan untuk parlimen besok. Do you think that keanjalan dari segi permutasi yang berbeza-beza di negeri ini, negeri lain, kita sebut dalam konteks sama ada BN solo dan ataupun BN pergi dengan PH, adakah keanjalan di mana ada negeri BN solo, ada negeri BN dengan PH, ada negeri BN dengan PN? Adakah that's a bit too far-fetched? Tak pernah dilihat tak pernah dilihat begitu. Tetapi kalau berjaya, dia akan orang BN akan bukan mendabik dada, tapi dia akan shock sekejap lah, sebab dia because nampak macam dia ada constant bahawa everybody wants to be with us. Yes. Everybody wants to be with us. And I can imagine the internal narrative, the shock sendiri narrative with respect yang akan bermain dalaman UMNO itu, sama ada rakyat akan impress dengan benda tu ataupun nampak korang memang just political player. That's part of the penerangan job lah. It's a political party. It's a political party, but to explain yang bahawa ini bukan sebab kita tamak haluba, tapi sebab kita bertanggungjawab, sebab kestabilan negeri ini. So kerja-kerja dan kawan-kawan lama saya lah dalam UMNO untuk cuba convince bahawa itu adalah perancangannya. But it's not impossible, sebab the reality I guess yang kita tak sebut, the subtext here ialah PH berada dalam keadaan, kalau tengok dari jauh, berada dalam keadaan macam KJ sebut, cacah merbah sikit, dan I don't know if desperate is the right word. But the brand equity has taken a huge hit lah. Yes, and they don't have much leverage. Sama juga dengan Perikatan Nasional. So di situ yang mereka mungkin mahu, bukan kalau dulu BN berpaut, orang cakap BN berpaut pada DAP ataupun PH, sekarang ni mungkin tiba masanya in this particular moment where both Perikatan Nasional dan Pakatan Harapan maybe have a logic of berpaut sedikit pada BN. See, I'm doing a bit of your job for you. Thank you. This is how you would speak. Saya pernah jadi ketua penerangan lah. Thank you. Okay, saya rasa mungkin itu saja bagi episod kali ini. Sekali lagi kita nak mengingatkan pendengar dan juga penonton KS berkaitan dengan CITOS SME Biz Day 2026. Yang pertamanya access to financing. Ada banyak rakan-rakan strategik dari segi pembiayaan, perniagaan, P2P platform, agensi-agensi kerajaan yang akan ada di sana untuk membantu dari segi pembiayaan kewangan anda, terutamanya dalam konteks apa yang saya sebutkan tadi, mungkin gangguan ekonomi dunia disebabkan satu konflik yang berterusan di Asia Barat. Kedua, digital adoption, akan ada pameran teknologi-teknologi yang terkini dalam otomasi perniagaan dan juga kecerdasan buatan ataupun artificial intelligence, dan participant ataupun yang hadir akan dapat sijil yang di-endorse daripada Sunway University, dan juga sudah pasti dalam conference seperti ini satu peluang untuk anda network, belajar daripada expert industri tertentu dan juga daripada peniaga-peniaga lain, amalan yang terbaik untuk membina dan untuk memastikan perniagaan anda sentiasa grow ataupun bertumbuh dengan mampan dan juga dengan sustainable. Jadi secure your tickets today. Sekali lagi 9 hari bulan Jun di Petaling Jaya One World Hotel, 28 hari bulan Julai
Setia Spice Convention Center Pulau Pinang dan juga 8 hari bulan September di Austin International Convention Center Johor Bahru. Dapatkan tiket anda RM79 Malaysia Early Bird dan boleh claim 100% daripada HRDC. Terima kasih Sitos. See you there.